Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid din wad dunya wal akhirah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustakab wa antal musta'an wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa qala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tuba liman ra'ani wa amana bi, summa tuba, summa tuba, summa tuba liman abana bi walam yarani. Rawahu Tabrani. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana Allah memberikan kita masa dan Allah telah mentakdirkan akan kita ketentuan yang baik dan takdir yang baik. Masa adalah satu peluang, dan peluang itu adalah anugerah. Begitu juga kita berada pada tempat umat Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah satu anugerah. Saya tidak pernah meminta untuk menjadi umat Muhammad. Tuan-tuan juga tidak pernah meminta untuk menjadi umat Muhammad. Tetapi kita dianugerahkan menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan jika anugerah ini kita lepaskan, kita sia-siakan, kita tidak mengambil faedah daripada anugerah yang Allah berikan kepada kita, bermakna kita telah mensia-siakan anugerah ini. Kita telah mensia-siakan akan hadiah ini. Kita telah membuang akan faedah yang telah Allah anugerahkan kepada kita. Sebab itu peluang ini dia tidak akan datang lagi seumpama hari semalam. Semalam yang kita dan saya lalui dan semua orang lalui. Tidak akan kita dapat semula akan hari itu dan masa itu. Hari ini adalah satu peluang saya dan semua orang untuk menggunakan peluang ini sebaik mungkin. Besok satu perkara yang tidak pasti. Begitulah harapan kita. Kerana esok adanya satu harapan yang besar di dalam hati kita semua. Begitulah perjalanan kehidupan ini yang disebutkan oleh Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala. Hidup ini cuma 3 hari katanya. Hari semalam yang kita tidak boleh kembali kepadanya, kisah silam kita semua
tidak boleh kita perbetulkan kerana kita telah melakukan kisah-kisah tersebut. Cerita kita pada hari semalam, maka sentiasa dalam catatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak boleh kita ingin perbetulkan kisah yang silam. Cuma kita diberi peluang untuk menyesali kisah silam tersebut. Hari ini adalah peluang kepada kita untuk kita mengkafarahkan akan segala kesilapan kita, kerana hari ini adalah anugerah yang Allah berikan kepada kita, dan ini adalah pilihan Allah dan bukan pilihan kita. Saya dan tuan-tuan muslimin muslimat, hidup hari ini bukan pilihan saya dan pilihan semua, tetapi adalah pilihan Allah, kerana Allah yang menghendaki saya dan semua orang ini hidup. Untuk apa? Untuk kita kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana kita ada cerita semalam, kita ada cerita hari semalam. Cerita itu disimpan oleh Allah begitu erat. Cerita itu disimpan oleh Allah begitu ketat. Tidak ada kebocoran di dalamnya, tidak ada ketirisan di dalamnya cerita tersebut. Dan hari ini adalah kehendak Allah untuk kita menggunakan sebaik mungkin, kerana hari esok bukannya pasti yang akan kita menerimanya, kerana ini adalah jawapannya yang telah diberikan jawapannya oleh Allah di dalam Al-Quran. Muslimin, muslimat yang dikasihi oleh Allah, bila kita sebut tentang insan yang begitu besar di dalam hidup kita, iaitu Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tidak ada satu pun daripada kalangan orang yang beriman yang tidak merindui akan insan ini, melainkan jika iman mereka ini sudah mula hilang, jika iman mereka ini sudah mula menjadi nipis senipis kulit bawang, maka nama yang disebut ini tidak menjadi apa-apa di dalam hati sanubari orang yang mendengarnya. Sehingga kan apabila umatnya berselawat kepada Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, apa kata Sayyiduna Rasul? Maka Allah meniupkan roh semula kepadaku untuk aku menjawab akan salawat yang diberikan daripada yang disampaikan oleh umatku kepadaku. Begitulah kisahnya seorang insan yang mencintai umatnya sehingga tiada ada titik noktahnya, sehingga tidak ada sempadannya, sehingga kan satu hari seorang sahabat dalam keadaan yang begitu kurus tubuhnya, dalam keadaan begitu tenat rupanya, lalu Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya kepadanya, wahai fulan bin fulan, apakah engkau sakit? Maka katanya, ya Rasulullah, aku tak sakit. Maka kenapa tubuhmu menjadi kurus? Seolah-olah engkau sedang menanggung kesakitan yang besar.
apa katanya setiap hari. Aku memikirkan perkara ini, ya Sayyiduna Rasulina, ya Habibana, ya Nabiyana. Apa dia, wahai fulan bin fulan, besok di akhirat engkau di kalangan anbiya. Jika aku masuk syurga, katanya, maka aku tidak akan dapat bersama-samamu di dalam jannah Allah, kerana tempatku dan tempatmu jauh berbeza. Ya Rasulullah, tetapi jika aku masuk ke dalam neraka Allah, lam araka abadan abada, nescaya aku tidak akan dapat melihat engkau selama-lamanya, kata sahabat ini. Maka apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Wahai fulan bin fulan, kelak engkau akan bersama-samaku di dalam jannah Allah. Kerana apa janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Seseorang itu akan bersama-sama dengan orang yang dicintainya. Malam ini kita hadir, dan saya hadir, menyatakan kasih kita kepada Sayyiduna Rasul. Kenapa, tuan-tuan? Saya boleh menjadi seorang Muslim dengan pengorbanannya Sayyiduna Rasul. Saya boleh bangga mengatakan aku seorang yang beriman kerana pengorbanannya seorang Rasul. Kita boleh sujud 5 waktu sehari semalam kerana pengorbanannya Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita mengenal Allah kerana telah jatuhnya darah baginda Rasul di bumi Allah. Kita boleh membaca Al-Quran dengan fasih dan lancar kerana hilangnya harta Sayyiduna Rasul, hilangnya keluarganya, jatuhnya darahnya, calarnya tubuhnya, sehingga ada bekas-bekas anak panah yang telah menembusi tubuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah kita dapat membaca Al-Quran dengan lancar. Jika dalam hidup ini kita tidak mahu mengenang dan mengasihi serta mencintai akan insan baginda Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermakna betapa angkuhnya diri kita sendiri, betapa angkuhnya akan insan yang langsung tidak mahu mengenang akan perjuangan Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah, Nabi bagi tahu kita bila sebut tentang kasihnya Rasul. Sayangnya Nabi kepada kita semasa hayatnya, Nabi pernah menjatuhkan air matanya untuk kita. Nabi menyimpan doanya untuk kita di yaumil akhir. Nabi menunggu saya dan semua orang yang ada di muka bumi ini
yang melakukan kesilapan, melakukan dosa-dosa yang besar, maka kita semua dinanti oleh baginda Rasul di yaumil akhirah. Kenapa Sayyiduna Rasul menunggu dan menanti kita? Jawapannya adalah kasih dan cinta. Tidak ada jawapan lain. Maka saya kena bertanya dengan diri saya, bagaimana saya ingin membalas cinta itu? Bagaimana saya ingin membalas kasih itu? Kasih yang tidak ada penghujung. Bagaimana aku ingin membalas cinta itu? Cinta yang tidak ada penghujung. Bagaimana aku ingin membalas kasih itu? Kasih yang tidak ada penghujung. Maka inilah persoalan yang perlu kita tanya dalam diri masing-masing. 60 tahun yang Allah beri kepada kita, 70 tahun yang Allah beri kepada kita, banyak mana kita telah membalas cinta itu? 80 tahun Allah telah berikan peluang kepada kita, sebanyak mana kita telah membalas kasih itu? Sebanyak mana kita telah membalas cinta itu? Ataupun kita tidak pernah membalas? Ataupun kita tidak pernah tergerak untuk membalasnya? Ataupun kita langsung tidak terfikir untuk membalas kasih dan cinta itu? Cinta Nabi kepada kita penuh dengan darah. Cinta Nabi kepada kita penuh dengan tangisan. Cinta Nabi kepada kita penuh dengan kepayahan. Muslimin, muslimat, apakah kita lupa peristiwa hijrah yang baru kita sambut sebelum ini, mengkisahkan tentang baginda Rasul 13 tahun di Makkatul Mukarramah penuh dengan kesusahan, penuh dengan kepedihan. Ada riwayat mengatakan isteri yang Nabi cukup sayang, Sayyidatuna Khadijah, meninggal disebabkan sakit kerana kelaparan yang teramat sangat. Saya tanya diri saya, dan muslimin muslimat bertanyalah kepada diri masing-masing, bilakah kita lapar? Bila kita lapar? Bila kita merasakan tidak kenyang dalam hidup ini? Bila dan bila? Bila? Bila kita langsung tidak berterima kasih? Insan yang begitu kaya sebelumnya suatu hari menangis di hadapan baginda Rasul, dan ia berkata kepada baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam saat ditanya oleh Sayyidina Rasul, wahai isteriku, kenapa engkau menangis? Apakah kau menyesal kerana berkahwin denganku? Dulu engkau orang yang kaya, hartamu banyak, peniaga yang berjaya. Malam ini aku mendengar tangisanmu. Tidak ada, tuan-tuan muslimin muslimat, seorang suami saat ia mendengar tangisan istrinya, dia tidak merasa sebab, dia tidak merasa sedih. Inilah fitrahnya. Lalu Sayyidina Rasul bertanya kepada istrinya, Sayyidatuna Khadijah. Apa jawapan Sayyidatuna Khadijah? Wahai suamiku, wahai kekasihku, jika aku wafat,
dan tulang belulangku, katanya, boleh engkau jual dan engkau gadaikan untuk engkau dapat meneruskan perjuangan agama, maka engkau juallah ya Rasulullah. Besok kalau aku mati, kata dia, tulang-tulang aku ni boleh dijual, engkau jual lah, katanya. Dan kau gunakan untuk meneruskan agama Allah Subhanahu wa ta'ala, untuk menegakkan agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu saya bertanya, di mana pengorbanan kita semua? Berapa banyakkah harta kita telah habis untuk agama Allah? Berapa banyakkah harta kita yang telah kita keluarkan untuk agama Allah? Ataupun kita simpan dan kita peluk seerat-eratnya? Muslimin, muslimat, kalau kita ingin membalas cinta Sayyidina Rasul, maka tolonglah kita melihat kepada 6 arah ini di dalam hidup. Arah yang pertama adalah arah belakang kita. Apa yang berada di belakang kita, yaitu dunia dan makhluk, yang semakin kita mula tinggalkan sesaat demi sesaat, seminit demi seminit, selangkah demi selangkah. Benar apa kata Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saat kita meninggalkan dunia, 3 perkara akan mengiringi kita, tetapi 2 akan kembali, dan 1 yang hanya akan menemani kita tatkala kita berada di liang lahat. Apa kata Nabi? Pertama dunia, dan kedua makhluk. Yang akan menemani kita adalah amal saleh. Tetapi yang herannya, dunia yang akan tinggalkan kita, seolah-olah kita tidak mempercayai jawaban yang telah dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makhluk yang akan meninggalkan kita, yang telah diberikan jawapannya oleh Sayyiduna Rasul, seolah-olah jawapan itu kita tidak mempercayai. Kita terus memegang erat dunia yang akan tinggalkan kita. Kita terus berkira-kira tentang makhluk yang bakal kita akan tinggalkan. Sebab itu kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu ta'ala, jika engkau ingin mencari persetujuan makhluk di sekelilingmu, nescaya kau tidak akan menemuinya. Tetapi engkau carilah keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan cara engkau hampir kepadanya, dengan cara engkau dekat kepadanya. Maka inilah orang yang mencapai keredaan Allah, lalu ia mengenepikan akan keredaan manusia. Muslimin, muslimat, setiap masa kita melangkah, dan langkah kita sebenarnya menuju kepada akhirat, tetapi kita lupa, dan saya lupa, setiap langkah kita menghala ke depan, dan kita tidak pernah menemuinya orang yang melangkah ke belakang. Kita akan terus melangkah ke hadapan, dan terus melangkah. Sebenarnya langkah kaki kita itu menuju kepada akhirat, yang tidak kita ambil peduli akan hala tuju tempat sebenarnya
yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah, perkara yang di belakang kita sebenarnya yang selalu membinasakan kita. Yang risaukan kita adalah perkara yang di belakang kita. Dalam hidup ni, kita selalu risau tentang dunia kita. Kita risau tentang duit kita. Kita risau tentang orang di sekeliling kita. Bilakah kita pernah risau tentang akhirat kita? Bilakah kita pernah risau tentang agama kita? Tatkala hari pertama kita di dalam liang lahat, kita tidak ditanya tentang berapa banyakkah simpanan kamu, besar manakah rumah kamu, berapa banyakkah tanah yang ada pada sisi kamu, tetapi yang ditanya tentang agamanya. Apa yang ditanya kepada kita? Kamu masih ingat atau tidak? Siapa Tuhan kamu? Kamu masih ingat atau tidak, wahai Fulan bin Fulan, Ahmad Rizam bin Ghazali? Apakah kamu masih ingat? Apakah kamu masih boleh beri jawapan, man rabbuka? Siapa Tuhan kamu? Siapa Tuhan kamu? Siapa Tuhan kamu? Kalau kita tak ingat, tuan-tuan, nescaya kita akan dipukul oleh malaikat sehingga hari kiamat. Saya bertanya dengan diri saya, hari ini 24 jam ini, apa yang kita ingat dalam hati kita? Ini kenyataannya, tuan-tuan. Saya tanya, tuan-tuan bertanya, dalam 24 jam ini, apa yang saya ingat dalam hati saya dan apa tuan-tuan ingat dalam hati tuan-tuan? Banyak mana saya mengingati Allah, banyak mana saya mengingati selain Allah. Muslimin muslimah, kalau dalam hidup ni pun kita tak boleh ingat dia, besok dalam liang lahat bolehkah kita ingat dia? Kalau 24 jam ni kita pun tak teringat kat dia, bolehkah besok dalam liang lahat kita ingat nama dia? Lepas ditanya siapa Tuhan kamu, terus ditanya, kamu kenal tak pemuda yang sedang lalu itu? Jika kita tidak mengenali, maka kita gagal pada alam barzakh kita kelak. Tetapi jika kita mengenali seorang pemuda yang tampan itu lalu kita mengatakan, aku kenal, itu adalah Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita boleh menjawab dengan lancarnya, maka saat itu kita berbahagia. Tetapi jika kita menggeleng kepala kerana kita tidak mengenalinya, bermakna kita gagal untuk meneruskan perjalanan yang seterusnya, yaitu perjalanan akhirat. Hari ini saya bertanya kepada diri saya, bagaimana saya membalas cinta Rasul? Jawapannya, jangan kita mengikut akan sunnah Sayyiduna Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada orang berkata, saya semayang, betul tuan-tuan. Lepas semayang, kita tak ambil apa-apa pun dengan semayang itu.
Dalam semayang, kita nak cakap benda lain, kita takut tuan-tuan. Kita kata nanti batal semayang. Dalam semayang, kita nak buat benda lain, kita takut tuan-tuan. Hatta kita nak memandang kepada ayat-ayat Al-Quran di hadapan kita, kita takut. Kita kata Allah sedang melihat aku. Lalu kita kembali tundukkan pandangan kita ke bumi. Tetapi selepas daripada salat, kita tidak takut untuk berkata perkara yang menjadi kemurkaan Allah. Selepas daripada salat, mata kita tidak pernah takut untuk kita memandang akan perkara yang dilarang di dalam salat itu, kita bawa kepada luar salat itu sendiri. Kita gagal dan terus gagal dengan sembahyang ini. Sebab itu Allah menyatakan, sesungguhnya berjayalah orang yang mukmin itu saat mereka ini salatnya dalam keadaan yang khusyuk. Mereka tidak mengingati selain daripada Allah di dalam salat mereka. Muslimin muslimat, kita dalam semayang sendiri pun tak boleh lupakan duit kita. Dalam semayang tuan-tuan tak boleh lupa urusan hidup kita. Dalam semayang kita masih berfikir banyak perkara di dalam urusan hidup ini yang tak pernah habis. Tuan-tuan, dalam semayang pun kita tak boleh ingat Allah. Boleh ke masa mati besok ingat Allah? Dalam semayang pun kita gagal ingat Allah. Boleh ke masa sakaratul maut itu ingat Allah? Ulama bahas perkara ini. Sakaratul maut ini bukan perkara yang senang. Fitnahnya cukup besar. Dan tidak ramai orang yang boleh melepasi akan fitnah sakaratul maut. Sampai Nabi kata, dalam 1000 orang yang lepas hanya seorang, kata Nabi, 999 gagal, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat, kalau kita gagal saat itu, kita gagal saat di sana. Jangan kita habiskan umur 60 ini dengan urusan yang tak pernah habis. Tuan-tuan, hidup ni tak pernah habis ceritanya. Saya dan semua orang, kita fikirkan pasal duit dari muda sampai sekarang, tuan-tuan. Tak pernah berhenti. Bukan tak perlu, tuan-tuan. Kenapa fikiran kita ini tak boleh beralih kepada Allah dan Rasul? Kenapa akal kita sehinggakan dalam salat sekalipun kita tidak boleh melupakan urusan hidup ini yang tidak pernah berhenti, walaupun kita sedang menghadap ke hadrah Allah. Minta maaf tuan-tuan, saya buat haji tahun 93. Masa tu tuan-tuan, bangunan ni tak ada satu pun bangunan yang tinggi. Jamrah Aqabah dulu, kalau nak melontar kita akan berebut, tuan-tuan. Tak macam sekarang. Di Makkahul Mukarramah dulu tidak ada bangunan yang lebih tinggi daripada menara masjid seawal tahun 90-an. Tuan-tuan, sekarang kalau kita pergi umrah, kita nampak berbeza
hatta orang yang melalui akan makam Rasulullah juga sangat berbeza. Dulu orang lalu di hadapan makam Rasul, hati mereka sentiasa melonjak untuk menemui Sayyidina Rasul, dan mereka berharap saat mereka lalu di hadapan makam Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya Rasuli, wahai Rasulku, terimalah ziarahku. Inilah doa kita. Wahai Nabiku, terimalah ziarahku. Bagaimana caranya Nabi menerima ziarah kita? Kata masyaikh kami, saat kita dapat dikurniakan menatap wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam mimpi kita, sewaktu kita berada di bumi Madinatul Munawwarah. Tuan-tuan, saya tanya, dalam hidup saya berapa kali saya dapat tengok wajah Rasul? Tuan-tuan tanya, berapa kali tuan-tuan dapat tengok wajah baginda Rasul? Saya tanya diri saya, berapa kali saya telah berada di maqam Sayyidina Rasul, dan berapa kali Rasulullah menerima ziarah saya? Tuan-tuan, beginilah, kita ada ibu dan kita ada ayah. Saat kita balik kampung dan kita bagi salam di hadapan rumah ayah dan ibu kita, tetapi ayah dan ibu kita tidak menyambut salam kita. Mereka diam di dalam rumah tanpa membuka pintu walaupun seinci untuk melihat anaknya yang sedang balik untuk menemuinya. Apa perasaan tuan-tuan? Apa perasaan kita yang balik menemui ayah dan ibu kita? Salam kita tidak terjawab. Daun pintu yang sedang usang itu tidak terbuka. Hati kita hancur, tuan-tuan. Hati kita luluh. Hati kita hilang. Lalu kita menceritakan kepada sekalian adik-beradik kita, ibu dan ayah tidak mahu melihat anak ini. Ibu dan ayah tidak menjawab akan salam anak ini. Ibu dan ayah tidak mempedulikan kembalinya seorang anak ini. Muslimin muslimat, pernah tak tanya balik daripada bumi Madinah, pernah tak kita tanya, ya Allah, Rasulullah terima tak ziarahku? Dan kenapa aku tak dapat menemui Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Seminggu aku di sana, ya Allah. 3 hari aku di sana, ya Allah. Tetapi Sayyidina Rasul tidak mahu menemuiku. Maka kata Syekh kami, saat engkau memijak akan bumi Madinah dan engkau memberi salam kepada Sayyiduna Rasulina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, saat itulah Sayyidina Rasul itu menjawab salam.
Muslimin muslimat, bila air mata kita jatuh kerana sehingga sekarang kita tak mampu menatap wajah baginda Rasul. Bila air mata kita jatuh dan kita rasa sedih dan gelisah saat umur kita semakin tua, saat badan kita semakin uzur, saat mata kita semakin kabur, telinga kita mula tidak mendengar, gigi kita mula luruh satu persatu, tapi kita masih tak dapat melihat wajah Sayyidina Rasul di dalam hidup ini. Tuan-tuan, tidak adakah sedikit rasa ingin melihat wajah Sayyidina Rasul di dalam hidup kita semua? Jika tidak ada, betapa kerasnya hati kita. Jika tidak ada keinginan itu, betapa terhijabnya hati kita. Jika tidak ada keinginan itu, betapa tebalnya dinding kita dengan baginda Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arah yang kedua adalah arah hadapan kita. Arah yang sedang kita tujui dan arah yang sedang kita pergi sehari demi sehari. Allah nyatakan dalam Al-Quran, allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Muslimin muslimat, akhirat ini benar tak? Akhirat ini benar, tuan-tuan. Dunia yang kita lalui, kita nampak benar kan? Nampak kenderaannya betul, orangnya betul, duitnya betul, rumahnya betul. Tuan-tuan, akhirat ini betul tak? Mana Allah tunjuk kat kita tentang akhirat itu? Al-Quran telah menunjukkan kebenarannya. Dalam surah Al-Isra Allah nyatakan, linuriyahu min ayatina, kami melihatkan, menunjukkan akan kebesaran kami. Tuan-tuan jangan lupa, kita telah sambut Isra Mi'raj. Kalau saya cerita tuan-tuan tahu, saya tahu tuan-tuan tahu, Isra Mi'raj berlaku 3 makhluk. Satu di kalangan manusia, yaitu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2 di kalangan malaikat, Sayyidina Jibril alaihissalam. 3 adalah kenderaan akhirat, yaitu burak. Tuan-tuan, Allah zahirkan burak dalam dunia. Allah bagi tahu akhirat ini ada. Wahai sekalian hamba-Ku, pada peristiwa Isra Mi'raj Allah zahirkan kepada kita kenderaan akhirat, yaitu burak. Dizahirkan dalam dunia, dizahirkan di Masjidil Haram, dizahirkan lalu melakukan perjalanan Isra dan Mi'raj itu. Tuan-tuan, peristiwa itu disebut dan disebut setiap tahun. Saat peristiwa itu disebut, kita percaya tak tentang akhirat itu? Kita percaya tak? Masih hidup 60 tahun. Saya suka sebut 60 tahun sebab umur saya nak sampai 60, tuan-tuan. Itu saya suka sebut 60. Saya ingatkan diri saya, wahai Ahmad Rizam, kau dah nak sampai 60. Nabi wafat 63, tuan-tuan. Kalau Allah bagi kita lebih, bermakna Allah bagi kita peluang untuk kembali kepadanya. Bukan Allah bagi kita lebih, kita gunakan untuk makan, untuk minum, untuk berjalan. Kerja, perkara, perbuatan yang pernah kita buat zaman muda kita.
muslimin muslimat, Allah tunjuk kat kita pada malam Isra Mi'raj, Allah zahir kat kita buruk. Allah bagi tahu kita akhirat ni benar, padang mahsyar ni benar, titian sirat ini benar, mizan ini benar. Dan ada satu tempat yang bernama Al-Qantarah. Qantarah inilah satu tempat yang mana orang yang pernah kita buat zalim, orang yang kita maki, orang yang kita umpat, orang yang kita zalimi hartanya, keluarganya, mereka akan menemui kita di satu tempat yang bernama Al-Qantarah. Saat tuan-tuan kita dah lepas titian sirat, kita rasa kita dah nak masuk syurga, kita ditahan di satu tempat yang bernama Al-Qantarah. Malaikat kata, tunggu, ada orang yang ingin dakwa kamu semasa hidup kamu. Kamu pernah memakinya, mencilakakannya, memakinya, memaki anaknya, keluarganya, keturunannya. Kamu telah mengaibkannya, kamu telah membuka keburukannya di dalam dunia. Saat Allah sedang menutup aib hambanya seketat-ketatnya, kita berusaha untuk membuka aib saudara kita tanpa rasa malu. Seronok kan tuan-tuan buka aib orang, tak ada rasa malu pun. Allah tutup aib hambanya, kita usaha buka tuan-tuan. Besok sampai di Al-Qantarah, mereka menuntut di hadapan Allah, ya Allah, aku nak hak aku. Aku nak hak aku balik, ya Allah. Aku nak hak aku balik, ya Allah. Kita rasa kita dah boleh masuk syurga, tetapi kita berundur ke neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, muslimin muslimat, hutang kita. Kita ingat tak kita ada hutang orang? Masa kecil dulu, masa sekolah dulu, masa kerja dulu. Orang yang kita hutang, di sana tak boleh bayar dengan duit, akan terpotong amalan kita untuk kita bayar hutang. Banyak mana hutang kita, tak pernah ke rasa takut? Tuan-tuan, orang yang kita maki dalam hidup, siapa yang pernah kita minta maaf? Orang yang pernah kita umpat dalam hidup, pernah ke kita minta maaf? Pernah ke tuan-tuan? Kalau tak pernah, kita akan bertemu di Al-Qantarah. Kita akan bertemu di tempat yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti yang dijanjikan oleh Nabi. Tuan-tuan, muslimin muslimat, jika kita ada iman, hati ini akan mula rasa takut. Kalau kita masih ada iman. Tetapi jika iman kita mula hilang sehari demi sehari, kita tidak akan mempedulikan ancaman ini, kerana inilah yang sedang berlaku. Arah yang ketiga adalah arah sebelah kiri, iaitu semua kejahatan kita dalam catatan amalan, kejahatan yang masih tersimpan. Tuan-tuan, muslimin muslimat, kita tak mampu buat baik macam Nabi buat baik, tapi janganlah terus kita berbuat jahat,
Kerana tak ada tempat yang selamat besok di akhirat jika kita terus berbuat jahat. Dan yang keempat, arah sebelah kanan, itu arah catatan amal saleh kita. Muslimin muslimat, bila kita nampak sebelah kiri dan sebelah kanan ini, saatnya sakaratul maut, kata Nabi. Nabi kata, saat sakaratul maut, saat itu ditasawurkan kepada kita akan catatan amal. Kalau amal saleh kita banyak, kita akan senyum. Tapi kalau amal jahat kita yang banyak, kita akan menangis. Sebab itu kata ulama, manusia ini ada berapa waktu saat ia menangis orang lain ketawa. Saat ia lahir, saat orang lain ketawa dan dia ketawa, saat dia berkahwin, saat orang lain menangis dan dia juga menangis. Itu saat sakaratul maut. Saat dia menangis, saat dia diperlihatkan oleh Allah amal kejahatannya. Saya kena tanya diri saya, umur yang semakin 60 tahun ini, banyak mana amal saleh saya? Banyak mana semayang saya? Banyak mana semayang sunat saya? Banyak mana baca Quran saya? Banyak mana sedekah saya? Banyak mana semayang malam saya? Banyak mana amal saleh saya yang saya boleh tunjuk di hadapan Allah? Ya Allah, 60 tahun ini ibadat aku. Boleh tak saya bangga dengan amal saleh saya? Ataupun saya akan melihat di sebelah kiri dan saya terus menangis kerana amal saleh saya mula hilang sedikit demi sedikit, sehelai demi sehelai. Kerana ada amal kejahatan yang menghapuskan amal kebaikan. Tuan-tuan, sampai umur 60 ini masih tak boleh buang hasad dengki lagi. Kalau tak boleh buang hasad dengki, Nabi kata amal yang di sebelah kanan habis. Nabi cakap, hadis tu sahih, tuan-tuan. Muslimin muslimat, kita masih tak boleh tukar rasa benci kepada rasa sayang dengan umat Muhammad. Ada yang masih bergaduh dengan adik-beradik sampai sekarang, putus silaturahim. Walaupun Nabi kata, siapa yang memutuskan silaturahim lebih 3 hari, maka terputus rahmat Allah atasnya. Kita berani, tuan-tuan. Aku terputus rahmat Allah pun putuslah. Kita berani, tuan-tuan, dengan Allah. Aku tak ada rahmat, tak apalah. Kita berani, tuan-tuan. Kita berani engkar dengan kata Nabi. Walaupun di dalam Al-Quran, dalam surah Al-Imran disebutkan kepada kita sifat ahli syurga itu wal'afina 'anil nas, dia maafkan orang. Ini bukan saya sebut, tuan-tuan, Allah sebut dalam Quran. Antara sifat ahli syurga, mereka memaafkan kesalahan orang lain. Wal'afina 'anil nas, kata Allah, mereka boleh maafkan orang. Tuan-tuan, muslimin muslimat, kita boleh ke ikut Nabi? Pak saudara Nabi dibunuh, tuan-tuan, namanya Sayyidina Hamzah. Nabi cukup terasa kehilangan Sayyidina Hamzah. Dadanya dibelah, hatinya digigit. Lama Nabi terasa dan Nabi teringat akan Sayyidina Hamzah.
Masa Futuhul Makkiyah, pembukaan kota Mekah, Nabi maafkan semua orang. Nabi kata, aku maafkan semua orang. Aku maafkan semua orang. Aku maafkan semua orang Mekah yang pernah menzalimi orang Islam, yang pernah menzalimi Bilal bin Rabah, yang pernah menzalimi keluarga Yasir. Anaknya dibunuh, anak kecilnya dipanggang di hadapan ayahnya dan ibunya. Baiknya Nabi, tuan-tuan, Nabi kata, aku maafkan semua orang. Persoalan kita, besar mana kesilapan mereka yang sampai kita tak mampu nak maafkan mereka? Mereka bunuh anak kita ke? Mereka tak bagi kita makan sampai bertahun-tahun ke? Tuan-tuan, muslimin muslimah, saat orang Islam ini tak boleh berjual beli untuk makanan, apa yang berlaku kepada umat Islam waktu itu di Makkah? Ada orang Islam yang ambil roti dalam tong sampah, dia ambil, tuan-tuan, sisa-sisa makanan orang kafir Quraisy, ambil dalam tong sampah, bersihkan dengan lengan bajunya, bersihkan, kemudian dia makan. Ambil roti, tuan-tuan, cuba tuan-tuan bayangkan, ambil sisa-sisa roti orang kafir musyrikin, bersihkan lengan baju, makan. Tuan-tuan, besar mana kesilapan orang yang kita tak nak maafkan ni? Besar mana, tuan-tuan, besarnya kesilapan orang kafir Quraisy Makkah itu masih lagi sanggup dimaafkan oleh baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jawapannya, kerana Nabi ahli syurga. Jika kita ingin memiliki syurga Allah, belajarlah untuk memaafkan orang. Muslimin muslimat, arah yang kelima adalah arah bawah kita, iaitu bumi yang selalu kita pijak. Satu masa kita akan ditelan oleh perut bumi. Arah bawah kita yang sering bongkak, kita yang sering mengangkat dada kita dengan penuh kesombongan, akhirnya kita akan tersungkur di dalam perut bumi dan tidak ada siapa pun yang boleh menyelamatkan kita. Percaya, tuan-tuan, besok kita dah masuk dalam liang lahat, anak kita lupakan kita. Kita dah masuk dalam liang lahat, kawan-kawan kita yang sama-sama minum dengan kita setiap malam, dia akan lupakan kita. So kita dah masuk liang lahat, isteri kita juga lupakan kita. Besok kita dah masuk liang lahat, anak yang kita sayang, yang kita besarkan, daripada tapak kaki mereka itu sebesar 2 jari, mereka akan lupakan kita, tuan-tuan. Anak-anak kita besarkan daripada 2 jari tapak mereka, tapak kaki mereka 2 jari, tuan-tuan. Kita tahan perut, kita kerja keras sampai kita berhutang, besarkan mereka, sekolahkan mereka sehingga mereka masuk universiti. Akhirnya kita terdiam di dalam liang lahat. Mereka lupakan kita hari demi hari, bulan demi bulan, tahun demi tahun. Saya ingat dulu, tuan-tuan, kampung bahagia ni ada satu orang alim, nama dia Ustaz Dolah, Ustaz Abdullah. Saya panggil Ustaz Dolah, tuan-tuan. Dia pernah pesan dengan saya,
Dia kata, kalau nak selamat dalam kubur, dia kata, banyak baca surah Al-Ikhlas. Baca surah Al-Ikhlas banyak-banyak. Masa hidup ni nak kena kumpul. Masa hidup ni kena kumpul, kata. Kumpullah Al-Ikhlas ni banyak-banyak, kata dia, sebelum mati. Muslimin muslimat, besok kalau kita dah mati, anak kita tak bagi pun Al-Ikhlas dengan kita. Anak yang kita dukung, yang kita sayang, mereka tak baca pun surah Al-Ikhlas, tuan-tuan. Kadang-kadang kita lihat orang buat majlis tahlil, tuan-tuan, yang ada orang masjid, anak tak ada, tuan-tuan. Anak-anak waris main telefon, anak-anak waris, tuan, bersembang. Yang meninggal itu ayahnya, yang meninggal itu ibunya. Tetapi yang membaca Al-Ikhlas itu jamaah masjid, orang masjid, tuan-tuan, bukan ahli warisnya. Anak-anaknya bermain telefon, anak-anaknya sedang mengupdate statusnya di media massa, anak-anaknya sedang bersenda gurau. Itulah anak-anak yang dibesarkan oleh seorang ayah yang sudah tidak mampu untuk berkata-kata, seorang ayah yang sudah tidak mampu untuk melihat kejayaan anaknya, seorang ayah yang pernah tahan untuk ia mengambil makanan kerana ia melihat anaknya sedang seronok menjamah makanan tersebut. Jangan bohong, tuan-tuan. Anak kita kecil-kecil dulu, perasan tak? Kita bukan orang kaya, tuan-tuan. Saya cakap, tuan-tuan saya tak tahu, tuan-tuan bukan orang kaya kot. Kita nak beli lauk dulu pun kita kira, tuan-tuan, berapa ringgit aku ada. Belilah ikan, tuan-tuan, belilah ikan pelaling. Saya anak ramai, 7 orang. Masak, tuan-tuan, kita tengok anak kita seronok makan. Berebut ambil lauk. Kita seorang ayah ni, tuan-tuan, sanggup berhenti makan, tuan-tuan. Dan kita tipu anak-anak kita. Kita tipu isteri kita. Kenapa abang tak ambil lauk? Aku dah kenyang. Kita dulukan anak kita, tuan-tuan. Kita kenyangkan perut anak-anak kita. Tetapi saat kita memerlukan anak-anak kita di dalam liang lahat, mereka tidak mempedulikan kita. Mereka tidak mengingati kita langsung. Mereka membiarkan kita dalam keadaan kesusahan yang teramat sangat. Itulah keadaannya akhir zaman ini, lagi-lagi yang disebutkan oleh Sayyidina Rasul berkenaan anak-anak akhir zaman. Percayalah apa yang disebutkan oleh Nabi, maka teruslah untuk kita menyelamat diri kita sendiri saat-saat akhir ini. Dan yang terakhir, arah yang keenam, yaitu arah atas, yakni harapan dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, Allah sebut dalam surah Al-Kahfi, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Siapa yang berharap nak menemui Allah? Cerita menemui Allah ini, tuan-tuan, hebat. Saat Nabi wafat, lepas ni saya nak tutup, tuan-tuan, dah 9:05 minit. Saat Nabi wafat,
Nabi mengakulah, tuan-tuan, mati ini sakit. Dan Nabi pun rasa kan sakitnya mati itu. Saat Nabi wafat ni, tuan-tuan, Nabi nak meninggal dunia, mereka sampai berpaling, tak nak tengok wajah Nabi, tak sanggup nak tengok Nabi. Karena ada riwayat mengatakan bekas racun yang ada pada Nabi ni masih ada, kesakitan racun itu masih ada. Dan malaikat bertanya kepada Sayyidina Rasul, ya Rasulullah, kau nak tak aku minta dengan Allah tangguhkan dulu kewafatan? Apa kata Nabi, tuan-tuan? Nabi kata, aku terlalu rindu untuk bertemu dengan Tuhanku yang maha tinggi. Tuan-tuan, kalau malaikat tawar kat kita nak tak panjang umur, kita cakap apa? Sebab itulah permintaan kita dalam hidup. Ya Allah, panjangkan umurku, panjangkan umurku, panjangkan umurku. Tapi bila Allah panjangkan umur kita, kita buat apa? Kita tak nak sembahyang sunat pun. Sembahyang sunat ba'diyah maghrib pun kita tak nak. Sembahyang malam pun kita tak boleh. Apa yang kita boleh, tuan-tuan, dalam hidup ni? Sembahyang malam pun tak boleh, tuan-tuan, setiap malam. Baca Quran tak boleh hari-hari. Apa yang kita buat dalam hidup ni, tuan-tuan? Kita minta panjang umur, panjang umur, panjang umur. Berbeza dengan Sayyidina Rasul. Saat ditawarkan untuk panjang umur, Nabi kata apa? Aku rindu dah nak jumpa Allah. Aku dah terlalu rindu nak menemui Tuhanku yang maha tinggi. Inilah hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan muslimin muslimat, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Jadi sebelum saya tutup, saya tinggalkan kat tuan-tuan satu perkara. Tolong jangan tinggalkan doa ni. Doa ini doa angin ahmar. Doa dia pendek, tuan-tuan. Zaman ni ramai orang kena angin ahmar. Muda-muda kena angin ahmar, tuan-tuan. Muda-muda lagi saya tengok kena angin ahmar. Ya. Jadi tuan-tuan, saya baca 3 kali. Mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada angin ahmar ini. Ya. Kadang-kadang tuan-tuan, kita tak pernah terfikir pun, ya, banyak perkara, ya. Jadi itulah antara salah satu perkara yang perlu kita buat sebagai seorang hamba adalah doa, ya. Saya baca 3 kali, tuan-tuan, ya. Saya baca pelan-pelan, pelan-pelan. Mudah-mudahan kita dapat beramal dengan, ya, dengan doa. Allahumma inni a'udzu bika minal rihil ahmar waddamil aswad wada'il akbar. Allahumma inni a'udzu bika minal rihil ahmar waddamil aswad wada'il akbar. Allahumma inni a'udzu bika minar rihil ahmar waddamil aswad wada'il akbar. Apa makna dia, tuan-tuan? Allahumma, ya Allah, ini sungguhnya aku a'udzubika, aku minta perlindungan kau, minar rihil ahmar, daripada angin ahmar, waddamil aswad, daripada darah hitam. Darah hitam ini stroke lah, darah pekat. Wada'il akbar, dan penyakit yang besar-besar, ya. Jadi
tiap-tiap pas mayang baca. Alhamdulillah saya beramal. Saya beramal, alhamdulillah tuan-tuan. Syukur dengan Allah. Kita minta Allah jagalah. Kita minta Allah jaga. Dan hamba ni kerjanya doa. Dan yang memakbulkan doa adalah Allah. Saya beramal dengan doa angin ahmar yang panjang. Tapi bila saya jumpa dapat doa angin ahmar yang pendek, ni saya rasa saya kena bagi kat kawan-kawan. Alhamdulillah, doa angin ahmar yang panjang pun saya baca, yang pendek ni pun saya baca, tuan-tuan. Sebab saya baca yang panjang, daripada umur saya 20-an lagi. Alhamdulillah, tuan-tuan. Kita minta Allah kurniakan kesihatan yang baik pada kita semua, insya-Allah. Dan kesihatan yang baik itu kita dapat berbuat amal saleh. Kita dapat meninggalkan kemaksiatan dan mengislahkan diri kita semua, insya-Allah. Jadi tuan-tuan, muslimin muslimat yang saya kasih sekalian, saya akhirkan kalam saya dengan perkataan minta ampun, minta maaf pada semua orang, kerana ini yang saya mampu sampaikan kepada jamaah di sini. Kerana saya bukan orang pandai, saya bukan orang alim, saya tak tahu apa-apa. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan tolong doa. Saya minta doa semua orang, doa orang yang lebih tua daripada saya. Doanya apa tuan-tuan? Tuan-tuan tolong doakan saya, mudah-mudahan saya dapat jadi orang baik, dan isteri saya dapat jadi orang baik, anak-anak saya dapat jadi orang baik, dan kami dapat berbuat baik kepada umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan tolong doakan yang perkara tersebut. Jangan doa sepanjang umur, tuan-tuan. Takut lagi banyak hisab dan lama persoalan kita besok di padang mahsyar. Itu perkara yang ditangisi oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Sayyidina Umar menangis ketika mengenangkan umurnya, mengenangkan hartanya. Sayyidina Umar menangis. Baik itu tuan-tuan, kita ini besok di padang mahsyar tak tahu macam mana. Allah tanya umur kita, kita tak tahu dah macam mana nak jawab. Umur kita belasan tahun, masa muda kita. Kemudian umur 30 kita buat apa? Memang kita tak lepas apa, tuan. Saya rasa, tak tahulah. Saya rasa tuan-tuan lepas. Saya tak lepas, tuan. Saya kenang diri saya. Soalan umur ni saja saya tak boleh lepas. Apalagi soal harta, apalagi soal ilmu, apalagi soal masa lapang yang Allah akan tanya pada kita. Masa lapang kau buat apa? Saya tak boleh jawab besok kat sana. Tak kala kita tak boleh jawab, maka kita terpaksa akur untuk masuk neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.